Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Muhammad Idham Halil bin Husni daripada Kursus Kewangan Islam Universiti Malaysia Sabah Kampus Antarabangsa Labuan. Pada hari ini saya selaku ketua kumpulan bagi nama kumpulan kami iaitu Makanan dan Minuman Tradisional di Sabah. Ahli kumpulan kami seramai 7 orang dan tugasan ini kepada 5 isi utama, tidak termasuk pendahuluan dan juga penutup. Baiklah, untuk isi pertama kami telah letakkan latar belakang makanan dan minuman di Sabah. Isi yang kedua pula kami telah meletakkan mengapa makanan dan minuman merupakan simbolik kepada tradisi kaum di Sabah. Yang ketiga, keistimewaan tradisi Sabah dari segi makanannya. Isi yang keempat adalah nilai dan cara tradisional makanan Sabah. Serta yang kelima, cara atau langkah-langkah kita untuk mengekalkan makanan dan minuman tradisi di Sabah. Selamat sejahtera. Pada hari ini saya ingin membentangkan sedikit sebanyak berkaitan dengan makanan dan minuman tradisional di Sabah. Seperti yang anda tahu, pengetahuan tradisional ini merupakan satu bentuk kesinambungan pengetahuan yang diwarisi oleh sesuatu bangsa daripada keturunan nenek moyang mereka. Pengetahuan ini merupakan adaptasi bangsa itu terhadap kepelbagaian biodiversiti di sekeliling mereka demi menjamin kestabilan dan kesejahteraan hidup. Malaysia pula merupakan sebuah negara yang mempunyai rakyat berbilang kaum dan Malaysia juga merupakan sebuah negara yang terdiri daripada 13 negeri yang berbeza. Fenomena ini telah menjadikan Malaysia sebuah negara yang cukup kaya dengan budaya dan adat resam daripada rakyat yang berbilang kaum. Penduduk-penduduk daripada 13 negeri tersebut berasal daripada bangsa yang berlainan, iaitu Melayu, Cina, India, Bidayu, Iban, Kadazan dan sebagainya. Setiap kaum tersebut mempunyai tradisi dan adat resam yang berbeza dan setiap kaum tersebut juga mempunyai makanan tradisional mereka yang tersendiri mengikut adat resam masing-masing. Sebagai contoh, negeri Sabah. Negeri di bawah Bayu ini merupakan sebuah negeri yang penuh dengan masyarakat yang berbilang kaum. Kaum-kaum seperti Kadazan, Melayu, Cina, Bajau, Dusun mempunyai makanan tradisional yang berbeza. Keadaan ini telah menjadikan Sabah sebuah negeri yang cukup istimewa dan kaya dengan budaya-budaya daripada kaum-kaum yang berlainan tersebut. Selain itu, Sabah juga terdiri daripada daerah-daerah dan bandar-bandar yang berlainan. Budaya makanan dan minuman tradisional di seluruh Sabah mungkin berlainan. Dalam kajian kali ini, kumpulan kami akan menjalankan kajian berkaitan dengan makanan tradisional yang terdapat di dalam Sabah. Dan skop kajian kami termasuklah latar belakang makanan dan minuman di Sabah dan mengapakah makanan dan minuman menjadi simbolik kepada tradisi kaum di Sabah. Keistimewaan tradisi Sabah daripada makanannya, nilai dan cara tradisi tradisional makanan Sabah serta cara mengekalkan makanan dan minuman tradisi di Sabah. Assalamualaikum, nama saya Muka Syafiq Azim dan Muka Kamal. Hari ini saya akan membentangkan poin saya iaitu latar belakang makanan Sabah. Saya akan mulakan pembentangan saya dengan latar belakang. Makanan Sabah merupakan masakan serantau Malaysia, sama seperti masakan Malaysia yang lain. Makanan Sabah ini berasaskan uji seperti beras dengan pelbagai bahan-bahan dan kaedah makanan yang berlainan kerana pengaruh geografi dan budaya asli negeri mereka yang berbeza dari masakan serantau dari semenanjung Malaysia. Sabah sangat terkenal dengan populasi bilangan etnik mereka. Setiap kaum atau bangsa mempunyai jenis makanan yang unik dan berbeza. Saya akan mulakan dengan kaum yang pertama iaitu kaum Bugis. Makanan tradisional yang dibuat oleh bangsa ini ialah buras. Buras ialah sejenis makanan suku kaum tradisional berupa nasi kukus yang bersantan yang dibungkus dengan daun pisang. Buras juga dikenali sebagai burasak, tapi burasak bukanlah bumbu. Buras ini kebiasaannya dihidangkan pada hari puasa dan hari raya haji kerana makanan ini menjadi makanan utama di musim perayaan bagi kaum Bugis. Buras ini disajikan dengan ayam masak itu berjabuk dan ayam masak merah. Terusnya, bagi kaum Suluk, makanan tradisional yang dibuat oleh kaum ini ialah latok. Latok atau gelaran yang diberi anggur laut merupakan sejenis tumbuhan laut menyerupai anggur berwarna hijau yang kecil saiznya. Latok boleh didapati di mana-mana pasar di Sabah dan juga dihidangkan di mana-mana restoran seafood di Sabah. Rasanya yang sedikit masin enak dimakan bersama sambal ikan dan nasi yang masih panas. Selain itu, kaum Kadazan Banjar. Makanan tradisional yang dibuat
oleh kaum ini ialah kuih balungan ayam. Kuih balungan ayam merupakan kuih tradisional yang diwarisi turun-temurun dari nenek moyang masyarakat Banjar yang datang dari Banjarmasin, Indonesia. Kuih ini tidak terlalu susah untuk dibuat kerana ia hanya menggunakan bahan seperti kelapa, gula merah, gula putih, daun pisang dan dikukus selama 15 minit. Rasanya pula enak manis seperti dodo. Seterusnya, bagi kaum kadutan dusun pula, makanan yang dibuat oleh kaum ini ialah ambuyat. Ambuyat dibuat daripada pokok rumbia yang diproses menjadi sagu rumbia. Isi sagu yang berwarna putih dipotong kecil dan halus. Sagu yang dipotong ditapis dan direndam untuk tempoh 3 hari di dalam badi yang berisi air. Secara keseluruhan, proses ini memakan masa selama sehari untuk disiapkan. Selepas tempoh 1 atau 2 hari, isi sagu yang direndam akan menjadi sebatian. Sebatian ini ialah sagu yang dimasak menjadi ambuyat. Terakhir sekali, kaum Bajau. Kaum Bajau membuat putu. Putu merupakan makanan yang agak popular dalam kalangan masyarakat Bajau di daerah Semporna. Makanan ini berasaskan ubi kayu yang diparut dan diperah airnya. Putu akan dimasak, steam atau dikukus. Masyarakat Bajau lazimnya menjadikan putu sebagai makanan asas yang menggantikan nasi. Putu biasanya dimakan dengan sogol, lima, tayum, dehek, takeh dan juga dengan ikan bakar. Ada yang mengatakan rasanya seperti ubi kayu yang dicampur dengan tepung. Ianya sedikit kental dan melekit dan selalunya akan dibungkus. Itu sahaja pembentangan daripada saya. Sekian, terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Syafi'i bin Muhammad Salih dari HI 20 dan hari ini saya akan membentangkan mengapa makanan dan minuman merupakan simbolik kepada tradisi kaum di Sabah. Di sini terdapat 3 sebab. Sebab yang pertama adalah makanan dan minuman itu sendiri sudah menjadi simbolik dan identiti kepada kaum di Sabah itu sendiri. Di Sabah terdapat banyak etnik dan selain daripada dikenali dengan cara pemakaian mereka iaitu dari segi baju tradisi, budaya, cara hidup dan alat muzik mereka, mereka makanan dan minuman juga merupakan identiti kepada kaum itu sendiri kerana setiap kaum dan etnik yang terdapat di Sabah mempunyai makanan dan minuman yang menjadi identiti mereka. Seterusnya adalah keasliannya tidak terdapat di negeri lain. Di Sabah, keaslian makanan dan minuman tradisi tidak terdapat di negeri-negeri lain. Dan jika dijumpai di negeri lain, rasa dan keunikannya tidak sama dengan yang terdapat di Sabah. Yang terakhir adalah sudah menjadi salah satu daya tarikan pelancong. Di Sabah, selain daripada terdapat banyak tempat-tempat menarik yang boleh dikunjungi, makanan dan minuman juga sudah menjadi salah satu daya tarikan pelancong kerana ramai pelancong dari dalam dan luar negara datang ke Sabah semata-mata untuk menikmati dan melihat keunikan makanan dan minuman itu sendiri yang sudah menjadi identiti dan simbolik kepada kaum yang terdapat di Sabah. Seterusnya adalah jenis makanan yang menjadi simbolik mengikut kaum dan tradisi di Sabah. Yang pertama adalah Bajau. Bajau terkenal dengan makanannya yang menjadi simbolik iaitu hinapa, putu, tompek dan lato. Yang kedua adalah kerajaan dusun iaitu lihing, bugis, terkenal dengan amplang. Kaum suluk terkenal dengan tiulak itum, agar-agar dan sagol, manakala rumus terkenal dengan memogun iaitu sejenis jeruk. Sebenarnya terdapat lagi banyak etnik yang terdapat di Sabah dan setiap etnik ini mempunyai keunikan yang tersendiri, bukan sahaja dari segi makanan dan minuman, malah unik dari segi cara pemakaian mereka iaitu baju tradisi, cara hidup dan budaya mereka. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya ialah Abdul Rahman Abdul Rahman. Nombor metrik saya adalah BG19110063. Jadi hari ini saya akan membentangkan serba sedikit tentang apa itu nilai tradisional makanan Sabah. Okey, seperti kita tahu masyarakat Sabah mempunyai berbilang bangsa dan juga etnik. Adanya kadazan dusun, suluk, bajau, bugis, iban dan sebagainya. Bangsa-bangsa inilah yang mewujudkan nilai tradisional makanan Sabah. Apa yang kita maksudkan nilai tradisional makanan Sabah ialah makanan-makanan tradisional ini jarang sekali kita jumpai. Melainkan adanya wujud keadaan-keadaan tertentu. Seperti contoh adanya keramaian. Keramaian yang kita katakan adalah seperti adanya majlis
perkahwinan, adanya perayaan, adanya kenduri maupun upacara kematian. Kadang-kadang inilah yang keramaian inilah yang hadirnya berbagai jenis makanan-makanan tradisional yang unik masyarakat Sabah. Bagi contoh, jenis-jenis makanan tradisional Sabah yang unik adalah seperti jenis yang digoreng. Adanya sanggar, bukan makanan Bugis. Sanggar jenis pisang goreng. Amplang pula adalah sejenis keropok, didaboy adalah sejenis kuih. Makanan yang dikukus adalah seperti burasa dan juga tumbu. Burasa dan tumbu ini adalah nasi yang dikukus dalam daun pisang. Makanan yang direbus pula seperti borobo. Borobo adalah sejenis makanan bubur jagung. Jelaitan pula adalah sejenis sup daging hitam. Okay, makanan yang mentah tapi masak. Kenapa yang disebutkan mentah? Adalah kerana makanan ini adalah berasal daripada ikan yang fresh tanpa dimasak dan hanya diperahkan dengan limau agar ia menjadi masak dengan sendirinya. Itu hinawak dan juga kinilau. Hinawak berasal daripada bangsa Kadazan, kinilau berasal daripada bangsa Suluk. Okay. Yang dibakar dan direbus. Kenapa ia disebut sebagai dibakar dahulu baru direbus? Kerana yang menggunakan kelapa yang dibakar sehingga hangus dan digunakan bersama dengan sup daging untuk dimasak bersama. Dan menjadikan ia sebagai sup daging hitam. Sayuran laut adalah seperti latuk. Latuk adalah seperti anggur laut yang kecil sangat. Agar-agar adalah seperti rumpai laut. Okay, jeruk. Jeruk. Jeruk adalah seperti tuhau. Tuhau berasal daripada pokok tuhau. Ataupun orang sebutkan sebagai halia liar. Nonsum adalah sejenis jeruk. Dan jeruk, nonsum ini ada pelbagai. Ada yang besar daripada ikan, udang dan juga buah-buahan. Makanan inilah yang menjadikan keunikan dalam masyarakat Sabah. Assalamualaikum, saya Muhammad Nur bin Salim akan menerangkan bahagian langkah-langkah untuk mengekalkan makanan tradisi di Sabah. Antara langkah untuk mengekalkan makanan tradisi di Sabah adalah melalui program-program yang dianjurkan oleh pihak kerajaan. Sebagai contoh, pesta makanan yang dianjurkan oleh Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Negara. Makanan tradisi dari pelbagai kaum di Sabah dianjurkan yang melibatkan orang awam dan pihak swasta. Melalui program sebegini, orang awam dapat mengenal pelbagai jenis makanan tradisi yang terdapat di Sabah. Bukan sahaja makanan tradisi kaum sendiri, malah daripada kaum lain juga. Resepi dan rasa makanan tradisi tidak akan dilupakan dengan anjuran program sebegini yang dilaksanakan pada tiap-tiap tahun. Selain itu, makanan tradisi juga dapat dikekalkan melalui majlis terbuka seperti pesta keamatan. Pelbagai aktiviti yang dijalankan semasa pesta keamatan termasuklah pameran makanan. Antara hidangan istimewa dalam majlis keamatan ialah tapai ataupun kinomol. Okey, orang tempatan digalakkan untuk meminum tapai tersebut semasa pesta keamatan ini berlangsung. Dan dalam pada itu, kaum tempatan juga boleh turut menyertai acara pameran makanan tersebut untuk mempromosikan makanan tradisi masing-masing. Hal ini secara langsung mampu untuk mengekalkan makanan tradisi kaum di Sabah agar tidak ditelan zaman. Di samping itu, kebiasaan masyarakat kita yang akan menghidangkan makanan tradisi mereka ketika majlis perkahwinan. Sebagai contoh, biasanya kaum Bugis akan menghidangkan bajek semasa majlis perkahwinan anggota keluarga mereka. Jadi amalan memasak masakan tradisi ini akan diwarisi oleh turun-temurun, seterusnya akan memastikan makanan tradisi kaum di Sabah dapat kekal hingga sepanjang zaman. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Zahir Hamzi bin Zulfi, Kak Pelajar BG 19110361. Okey, pada hari ini saya akan membentangkan serba sedikit mengenai keistimewaan tradisi si makanan Sabah. Keistimewaan tradisi Sabah daripada makanannya. Jadi jom kita lihat. Keistimewaan makanan tradisi ini kita dapat lihat daripada kepelbagaian makanan tradisi yang lahir daripada kepelbagaian suku kaum di Sabah. Umum kita tahu Sabah ini merupakan sebuah negeri yang terdapat banyak kaum di dalamnya. Selain itu, ada makanan
yang lahir daripada adat dan budaya mereka dan makanan-makanan yang kita dapat rasa itu mempunyai satu rasa yang sangat unik mereka sendiri. Yang pertamanya kita boleh lihat kepada makanan ambuyak. Ambuyak ini merupakan makanan tradisi suku kaum Melanau, Brunei, Bisaya dan Bisaya. Yang menariknya di sini, ambuyak ini merupakan kalau mengikut kepada adat moyang mereka, seseorang itu tidak dibenarkan makan ambuyak apabila berlaku kematian di rumahnya selagi mana mayat itu berada di rumah. Mengikut kepercayaan mereka, jika mereka melakukan perkara demikian, mayat itu akan menjadi melekit seperti ambuyak. Yang kedua, keunikan keistimewaan makanan tradisi Sabah ialah tuhau. Tuhau ni dia merupakan sejenis halia liar dan uniknya tuhau ni dia mempunyai bau yang sangat unik. Kalau seperti orang Semenanjung mungkinlah dia tidak kelihatan, kata bau ni seperti sejenis binatang kesing, bau dia seperti macam tu, seakan-akan seperti itu dan penawar kepada badan yang sejuk dan juga mempunyai elemen afrodiasik. Dan selepas ini saya akan contohkan mengenai kesemuan tradisi komuniti Bajau. Komuniti Bajau ni makanan yang terkenal ialah sinagol dan isi rumah yang merupakan makanan yang akan dihidangkan sebagai lauk harian dan juga festival-festival yang dianjurkan. Dan menurut komuniti Bajau ni ada satu mitos bubur labu merah. Sama juga seperti yang kita lihat tadi, komuniti Bajau ni dia tidak membenarkan orang untuk masak bubur labu merah jika berlaku kematian selagi mana apa tu ada jenazah di rumah, kerana mereka risau jenazah itu akan makan bubur labu merah ni sehingga lahap. Ikut kerajaan mereka sebelumnya. Dan seterusnya ialah berkaitan dengan lirin. Apa yang unik dan istimewa tentang sup yang saya tunjukkan di dalam gambar rajah tu? Uniknya sup ayam ni nampak macam sup ayam yang biasa, tapi ia merupakan satu makanan tradisi yang dicampur dengan lirin. Apa tu lirin? Lirin ialah sejenis, boleh dikatakan sejenis minuman keras yang merupakan minuman tradisi bagi suku kaum di Sabah. Lirin ini adalah seperti tapai beras. Jadi ramuannya dicampur di dalam sup ayam ni dan untuk adat orang dusun sangat sesuai untuk diberi kepada ibu-ibu yang bersalin lepas bersalin. Sekian saja daripada saya. Terima kasih. Baiklah, setelah kita mendengarkan semua penerangan daripada rakan-rakan saya, baiklah kita ke bahagian paling akhir iaitu rumusan. Rumusan secara holistik dapat saya rumuskan bahawa kita perlu untuk menjaga adat dan tradisi kaum masing-masing, tidak kira Sabah ataupun di mana-mana, tidak kira Iban atau Melayu atau Jawa dan sebagainya. Kerana apa? Galakan ini adalah satu dorongan bukan daripada saya tetapi daripada semua orang, termasuk daripada Timbalan Ketua iaitu Datuk Christina Liu di Majlis Anugerah Tokoh di Kota Kinabalu. Beliau berkata, beliau amat menggalakkan generasi muda pada masa sekarang untuk mengekalkan dan menjaga adat dan tradisi kaum masing-masing. Kerana apa? Kita lihat pada kesan pada masa akan datang, kita akan mampu untuk menjaga dan mengekalkan warisan ini. Bak kata peribahasa Melayu, tak lekang dek panas, tak luntur dek hujan, yang membawa maksud pada hari ini adat kita tidak mampu dijaga oleh generasi muda seperti kita dan akhirnya akan membawa kepada kesejahteraan sesebuah tamadun itu. Baiklah, saya akhiri perbentangan kumpulan kami dengan satu rangkap pantun. Buah naga kau letak dalam raga, akan ku beri kepada si buta. Adat dan tradisi kita perlu dijaga, siapa lagi kalau bukan tindak tanduk kita. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan jumpa lagi.